Terima kasih. Tuition online percuma. Layari www.academy.my bagi mengikuti tuition online percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah. Semua ada di Academy YouTuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anda diisi dengan sebaiknya. Tuition online percuma, mestilah Academy YouTuber. Mestilah dari Academy YouTuber. Okay, kita lari tu. Baby shark. Okay, so assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai Malaysia. Okay, saya Cikgu Lin Zack dari Academy YouTuber. Hari ini bersiaran di kelas PJ. PJ, PK, Cikgu. Okay, pendidikan jasmani dan juga pendidikan kesihatan. Okay, so hari ini saya nak, sebelum saya merepek melalu tu, okay, hari ini saya kenalkan anda semua. Nah, hari ini kita bersama dengan siapa? Okay, di atas kiri. Okay, di sana tu bersama kita si cantik manis. Kita bersama dengan Teacher Inayu. Hai, Teacher Inayu. Okay, how are you today, Teacher? I'm great. I can't wait. Okay, so di sebelah saya ni, okay, Cikgu Fezwi, kalau tidak silap saya, kali ini kita bersiaran bersama beliau di kelas PJ bersama Cikgu Lin. Hai, Cikgu Lin. Hai, Assalamualaikum. Hai, Cikgu Lin. Assalamualaikum. Okey, ini dia. Datang dibawakan khas jauh dari Perak kalau tak silap saya. Betul ke Cikgu Rizal? Ya, betul. Dari Sekolah Menengah SYS Sultan Yusof ya Cikgu Rizal. Okey. Yes. Apa khabar Cikgu Rizal? Baik. Ini dia geng capal. Okey, so okey, apa yang menarik kita pada hari ini sebelum kita mulakan kelas? Okey, so mesti ada yang tak sabar. Kalau anda tak sabar, tekan di ruangan chat sana bagi tahu cepatlah cikgu supaya akan secepat baca teks yang saya tulis ni. Okey, so saya ingin ingatkan murid-murid sekalian, pastikan anda menggunakan gambar profil yang menarik agar sekiranya ada komen anda, pertanyaan anda, okey, akan diberi keutamaan, akan kita naikkan di ruangan skrin nanti. Okey, sila gunakan bahasa yang sesuai, okey, bahasa yang melambangkan kita masyarakat Malaysia, okey. So sila onkan kamera dan mikrofon sekiranya anda berpeluang untuk naik, mestilah naik di ruangan di konti kita bersama Cikgu Dayu nanti. Okey, so selain itu, murid-murid dikehendaki memberi perhatian kepada guru dan hanya menggunakan ruang chat untuk menjawab soalan atau jika ada soalan untuk diajukan kepada guru. Jadi bersedia dengan pen, pensel, kertas atau popcorn atau apa-apa di tepi ni kan, nak tengok macam menarik kita makan je lah kan. Okay, so anda, dari sampai itu, kalau anda tonton hingga sampai habis, hingga ujung siaran, anda akan boleh mengisi atau anda akan mendapat e-sijil yang dibekalkan atau yang diberikan oleh pihak akademi, dan pastikan anda mengisi nama dan yang paling penting ialah address email anda, dan anda diberikan masa 30 minit selepas link sijil diberikan. Okey, so untuk pengetahuan anda semua, hari ini kita bersiaran di channel Cikgu ataupun Teacher Inayu. Okey, so jom malaslah saya nak banyak cakap banyak-banyak. So saya teruskan kepada Teacher Inayu. Okey, Teacher Inayu. Teruskan.
Okay, Assalamualaikum dan salam transformasi. Salam transformasi kerana saya berasal dari bertugas di SK Section 19. Okay, apa khabar semua anak-anak kesayangan teacher pada hari ini? Diharapkan semuanya dalam keadaan sihat dan selamat di rumah. Sekarang ni kita masih lagi PKPB kan, jadi pastikan jangan pergi ke mana-mana, duduk rumah dan boleh sertai kelas tuition online percuma yang dibawakan oleh Akademi YouTuber Malaysia. Jadi hari ni saya sangat teruja, I'm so excited untuk mengajar kamu anak-anak semua kelas pendidikan jasmani. Okey, ini adalah kelas yang pertama. Jadi selamat datang dan tahniah, selamat berkenalan kepada semua anak-anak yang menonton. Okey. Okey, kita berhenti cerita dia yo. Yeah. Ada yang kata, buatlah VO macam dekat aeroplane tu sambut kedatangan kami pelajar-pelajar hari ni. Ada ke? Ada request, ada request. Request. Aduh, ini kelas VO ke kelas PJ ni? Selamat datang diucapkan kepada semua murid. Selamat datang dan tanya. Semoga kita dapat belajar sebentar lagi. Enjoy! Gitu. Kelas PJ ada kelas VO. Sambil-sambil main apa? Basah je lah skrip ni. Okay. Teruskan dengan teacher. Okay, jom kita mulakan kelas kita pada hari ni. Macam mana nak buat kelas PJ ni kan? Okay. Alright, jadi saya nak ucapkan sekali lagi selamat datang ke kelas tuition online percuma pendidikan jasmani dan juga pendidikan kesihatan. Ada yang tanya tadi, teacher, apa PJPK tu sebenarnya? Sebenarnya PJPK ni ialah pendidikan jasmani dan kesihatan bagi sekolah rendah. Okey. Jadi hari ni, bermula hari ini Jumaat pukul 3:30 kita akan adakan kelas PJPK setiap Jumaat ya. Maknanya nanti next time akan ada lagi kelas, nantikan ya. Okey. Baiklah, sebelum tu izinkan saya nak kongsikan dengan anak-anak kesayangan teacher hari ini. Okey, ada beberapa orang guru PJPK sekolah dalam panitia kita lah, panitia PJPK sekolah rendah di Akademi YouTuber. Okey, cikgu yang pertama ialah Cikgu Nur Fadlina Khairuddin ataupun Cikgu Lin Zek. Dia ada hari ini. Bersama saya, moderator saya pada hari ini. Okey, yang bertugas di SK Gopeng, Taman Gopeng Baru. Okey, cikgu yang kedua ialah Muhammad Nasrul Safwan bin Zaw Kafali ataupun dikenali sebagai Cikgu Weh. Bertugas di SK Sungai Pinang, Kelantan. Okay. Cikgu yang ketiga ialah Cikgu Laura Leoni binti Peter Lok Piang Shin ataupun dikenali sebagai Cikgu Laura yang bertugas di SJKC Chiwen Wilayah Persekutuan Labuan. Okay. Yang keempat, Cikgu Raimon bin Siran ataupun dikenali sebagai Cikgu Jin. Cikgu Jin yang bertugas di SK Matunggung Kudat Sabah. Okey. Yang kelima, Cikgu Johan bin Azizi atau nama glamournya Cikgu Jingo Johan yang bertugas di SK Raja Chulan Ipoh Perak. Dan yang terakhir, Cikgu Sabaria Mat Akhir ataupun dikenali sebagai Cikgu Sabaria yang bertugas di SK Seri Suria Kuala Lumpur. Okey. Tetapi sebenarnya ada ramai lagi cikgu yang akan bersama dengan teacher pada hari ini ya. Akan join sekali mengajar awak nanti. Okey, kita dah tahu cikgu-cikgu dalam panitia PJPK kan? Okey, siapa Teacher Idayu ni? Okey, jadi teacher perkenalkan dulu diri teacher.
Okey. Nama teacher Nurul Idayu binti Muhammad Najib. Dan saya berkhidmat di SK Section 19 Shah Alam Selangor. Ada tak anak-anak yang SK Section 19? Ada tak join kelas kita hari ni? Okey, bagi murid-murid yang join kelas hari ini, anda boleh typekan di ruangan chat, mungkin letakkan nama dan beritahu nama sekolah supaya boleh rakan guru kita naikkan chat apa maklumat anda. Saya nampak Batin Suhana, saya nampak Ikwan Hadi, saya nampak adalah anak-anak murid saya. Terima kasih banyak-banyak support teacher hari ini. Okey, jadi tahun berkhidmat ya, saya bermula di SK Section 19 pada tahun 2014 sehinggalah sekarang. Okey, dan saya mendapat pendidikan BEd Tayer di IPG Persekutuan Pulau Pinang dan UUM, Universiti Utara Malaysia, dan mendapat pendidikan Master of Education in TESOL UKM. Ha, kenapa English tapi mengajar PJ? Kenapa teacher Idayu tapi ajar PJ pula kan? Okey, sebenarnya teacher major in English dan minor in pendidikan jasmani. Jadi dua lah teacher boleh ajar awak. Okey? Alright, di sekolah sekarang ni saya mengajar tiga subjek. Bahasa Inggeris, pendidikan jasmani dan juga pendidikan seni visual. Dan baru sahaja berkhidmat selama 11 tahun. Muda lagi lah kot teacher ni kan? Okay, dan saya mengajar tahun 6. Untuk tahun semasa ni, tahun 6, saya mengajar tahun 6 sahaja. Semua saya ambil tahun 6. Tapi tahun 6 tak ada UPSR, jangan risau, jangan sedih ya. Masih lagi ada kelas tuition, awak belajar Sebab apa? Nanti untuk tingkatan 1 awak perlukan ilmu juga. Kita belajar bukan sebab untuk peperiksaan. Betul tak Cikgu Lin? Betul tu teacher. Guru-guru ni sekarang ni walaupun kita dah habis, dah dapat gaji, kita masih dalam belajar. Okay, jangan jemu-jemu untuk belajar. Kita Okay. Alright. Next. Okay. Jadi tajuk kita pada hari ini ialah pergerakan asas, lokomotor dan bukan lokomotor. Pernah dengar tak? Selalu PJ, teacher nak main bola sepak, teacher nak main bola jaring, teacher, jom kita pergi padang. Tahu tak sebenarnya apa lokomotor dengan bukan lokomotor ni? Nanti kita akan belajar sekejap lagi. Dan yang kedua ialah manipulasi alatan dalam pergerakan asas. Yang ini sangat penting dalam pendidikan jasmani. Awak belajar ni daripada awak darjah satu lagi sebenarnya awak dah belajar. Jadi hari ni kita macam buat revision lah. Kita ingatkan balik, oh macam ni rupanya lokomotor dia yang bukan lokomotor ni. Tak tahu pun nama dia. Okay, tapi ada tapi. Kita buatlah ice breaking dulu. Kita bersenam, betul tak Cikgu Lin? Are you ready? Oh, ice breaking tu saya ingat ice tu dipecahkan menjadi ABC ke teacher? Kita nak pecahkan ni. Okay, jom kita tengok jenis ice breaking yang akan Cikgu Idayu kenalkan. Apa agaknya? Jom, jom. Nak pecahkan lemak di tangan kita ni. Okay, duduk dekat rumah, kerjanya apa je, tengok handphone, main game kan. Jadi saya nak semua letakkan handphone di atas meja, stop. Boleh stop komen. Maknanya kalau awak tengah komen tu awak tak buat lah sebenarnya Zumba ni. Awak letakkan phone awak, kita buat sama-sama sampai awak dapat. Okay? Okay. Encik Idayu, kita ingatkan semula, pastikan murid-murid letak dulu telefon ke apa phone ke letak di tempat yang anda boleh dengar. Okay, so kita jom kita berzumba tangan. Macam mana zumba tangan ni? Jom, jom. Saya tak sabar ni teacher. Okay, yang awak perlukan sekarang adalah tangan awak. Jadi, letakkan phone awak. Jangan komen. Letakkan phone awak. Okay, saya rasa Cikgu Rizal, Cikgu Lin, Cikgu Lizet boleh buat sekali Okay, alright. Kita mulakan dengan pergerakan yang mudah dulu. Pergerakan yang mudah. Ini macam pasir reheh.
Kan? Okey, awak boleh goyangkan badan awak. Okey, kita buat benda one, yang mudah. 1, 2, 3, 4. Ah, jangan komen. Okay. Kalau awak komen maksudnya awak tak buat. Yeah, betul ni. Kan, betul tak? Awak kena buat. Ni DJ kan? Ah, okey. Okay. Berapa tu teacher? Buat 8 kali pun boleh lah. 1. Okay, let's go. Jom. 1. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Ke 8 okay, lagi. Good. 8 lagi. Okay dah. Okay. Yang kedua, masih menggunakan tangan. 1. Okay. Tak kisahlah tangan kiri atau tangan kanan. 1, 5. Nampak tak tangan saya ni? Clear tak? 1 suami, 5 isteri je tu. Oh, oh. Bahaya ni. 1, 5. 1, 5. Okey, lepas tu tukarkan 1, 5. Okey. 1, 5. 1, 5. Okey, boleh tak? Okey. Ah. Lajukan dia. 1, 2, 3, 4, 5. Cikgu Rizal boleh buat tak? 9, 10. Kiri, okay. Kanan, kiri, kanan. Betul ya teacher? Betul ke ni? Yes, saya tak nampak lah Cikgu Lin. 1, kiri, boleh, kanan, boleh, kiri, kanan. Yeah, Zakri. Okay, kanan. Really easy. Oh, ada yang cakap, walah, teacher ni kacang je. Dia tak tahu. Oh, lah teacher. Kan? Tak mencabar lah ni. Tak mencabar. Okay, stop. Next. Teacher Hidayah, dia macam stop. Okay, you shut up. You better shut up. Okay, satu tangan di mulut. Satu tangan stop. You stop talking. Let me talk. Kan, macam tu. Yes. Stop to the head. Okay, yeah, betul lah teacher. Boleh praktik tak? Okay, stop. Okay. Teruskan teacher. Okay, tadi pergerakan yang pertama macam ni. Pergerakan yang kedua macam ni. Okay, pergerakan ketiga masih menggunakan tangan tapi jari. Jari telunjuk awak. Okay, satu awak pointkan di hidung awak. Okay, dan awak silangkan di telinga awak. Sebab ada headphone kan. Okay, satu di sini, ni macam ni. Maksudnya cikgu tangan kiri ke tangan kanan? Tangan kanan di mana? Tangan kiri dekat hidung. Okay. Tangan kanan dekat telinga. Okay, boleh. Silang kan? Dia bersilang macam ni. Okay. Jadi kita kena switchkan tangan kita. Tangan kanan dekat hidung, tangan kanan tangan kiri pula dekat telinga. Bukan macam ni bukan macam ni. Yeah. Bukan, salah. Awak kena silangkan. Okay, silangkan. Okay, macam ni. Dan bila awak dah dapat buat, awak boleh buat laju-laju. Ini boleh challenge Awak boleh buat dengan kawan-kawan atau adik-beradik awak. Siapa yang tak buat salah lah. Okay? Alright. Dia jadi macam bersilang ke telinga. Bersilang ke telinga. Ya, yeah, jangan tercucuk sampai lubang hidung pula. jangan tercucuk sampai lubang hidung pula nanti kan. Tersalah cucuk kan masuk dalam mulut pula. Okay, pergerakan yang terakhir ialah keluarkan jari awak ni. Ada 3 jari sebelah kiri. Nampak kan ni? Okay. Alright, sebelah kanan 2 jari macam ni. Okay. Boleh tak? Okay, boleh. Okay, jadi awak perlu tukarkan sebelah, tukarkan macam ni. Boleh tak buat? Okay, ada yang tak boleh buat, alamak. Tak apa. Boleh. Okey, lagi sekali Yang ini macam ni, yang ini macam ni. Jadi awak tukarkan jari telunjuk awak je awak
jatuhkan dia, gele-gele. Kiri jatuhkan, kanan naikkan. Okey. Oh, macam Spiderman lah. Ah, macam shoo shoo. Eh betul lah, betul Cik Rizal Spiderman. Okey. Alright. Okey, jadi itu sajalah kita punya zumba tangan. Ada ke yang dah berpeluh? Berpeluh jugaklah ni. Walaupun betul jugaklah kan. Ha, walaupun ya betul. Okey, Jaya Zainab, Zainab Ali ni susah ni. Yang mana satu susah tu? Jadi ada tiga permainan tadi cikgu. Ada satu, pertama kita buat tangan. Satu. Lepas tu kita yang mana yang tadi lupa pula saya. Mula-mula macam ni. Okey, pertama. Okay, lepas tu macam ni. 1-5, 1-5, 1-5. Okey, lepas tu telinga hidung. Telinga hidung, telinga hidung. Okey. Dan yang terakhir Spiderman. Spiderman. Ah, buat kat Cikgu Rizal kan? Ya, betul lah Cikgu Rizal, Spiderman. Okey, ada empat kemahiran kita hari ni ya Cikgu Hidayu. Ini baru ice breaking. Ice breaking lah untuk kita apa? Kita bersenam sikit lah. Nama kan kena pendidikan Jasmani kan? Takkan kita nak dari Chesney. Jadi Chesney, saya berpeluh sikit. Tangan berpeluh. Tangan berpeluh. Cikgu Murtasim katanya kelas TikTok. Kelas TikTok. Wow, menarik. Kelas TikTok. Hai, penat ni ada Maris. Betul lah, ada Maris cikgu pun penat. Itu baru empat. Itu baru empat. Belum lagi apa? Ada lagi banyak sebenarnya. Nanti kita akan share lagi minggu depan. Kalau nak tahu, inilah apa ni, ikuti kelas saya nanti, kelas teacher. Okay, dah. Alright, kita dah habis. Dah berpeluh sikit. Okay. Dari Auni Pasha, cikgu, dia kata senang sangat, cikgu. Yes, ini baru buka pendahuluan. Tak apa. Terjabar Cikgu Hidayu hari. Tak apa. Teacher bagi awak menang dulu. Okay, baguslah. Muhammad Luqman Hakim. Saya suka. Ya, cikgu pun suka. Yeah, seronok kan? Sebab PJ ni awak tak awak tak limited nak menghafal, nak apa? Nak memikir nombor, awak seronok. Seronok, have fun. Betul tak? Kelas ni kan? Have fun kan? Okay. Jom, jangan seronok kamu-kamu aja. Jom panggil kawan-kawan yang lain. Panggil kawan-kawan yang lain ya. Tengah tengok Hindustan ke, tengah tengok Hindustan ke, tengah tengok cerita drama ke, tujuh hari mencari makanan ke, sudah masuk hari ni. Jom. Kita tengok hari ni kelas PJ. Okay. Alright. Okay, kita tengok gambar. Okay, ada dua gambar. Boleh nampak kan Cikgu Lin? Ya, boleh nampak. Aspek keselamatan. Alright, aspek keselamatan semasa melakukan aktiviti fizikal. Yang ini kita kena tahu. Jadi, ada gambar A dengan gambar B. Okay. Jadi, yang mana satu pakaian yang sesuai untuk kita melakukan aktiviti fizikal? Yang ni sangat senang. Yang mana? Okay, awak jawab. A atau B? Saya nak tengok komen. Letakkan di ruangan komen. Sila letakkan. Kalau A, katakan A. Kalau B, typekan B. Okay. Oh. Rata-rata ada 2-3 bagi siapa A. So many A's. Very good. It means that you know the suitable attire that English pula. Tiba-tiba. Suitable attire that you should wear when you do physical punya activities. Okay. Kenapa A? Saya nak tanya. Kenapa bukan B? Kenapa tak boleh pakai tie? Boleh je kan? Kenapa tak boleh pakai kemeja? Kenapa? Saya nak tanya kenapa? Ini soalan kebat ni. Saya nak tanya. Kalau di ruangan chat, kenapa agaknya kita perlu pakai full attire, the suitable attire for aktiviti fizikal khususnya untuk bermain di padang, bersukan. Okay, sila typekan di ruangan komen kenapa anda memilih A sebagai kenapa A? Yes. Typekan di ruangan komen kenapa. Okay, dari Azlin, Azlina Azizul, dia kata B tak berapa sesuai. Kenapa tak sesuai? Kenapa? Sesuai tu kenapa? Tak sesuai tu kenapa? Ada tak? A tu kenapa awak jawab A?
Okay, Izzatul sebab tidak selesa. Tidak selesa. Yes, betul. Tidak selesa. Nurul Fadiah. Adik Nurul Fadiah, pakaian dan kasut yang sesuai untuk aktiviti banyak bergerak atau lasak. Yes, sangat betul. Itu sebablah kita memilih A. Sebab kalau awak tengok dia pakai baju sukan. Awak tengok saya hari ni, alamak, pakai baju sukan, okey. Walaupun duduk depan laptop, semangat kelas PJ hari ni. Teacher, ada Sir Rizal pun pakai baju PJ, betul tak? Cikgu Ninzat pakai baju PJ tak? PJ. Kan? Jadi, pilih pakaian yang sesuai menyerap peluh, pakai kasut sukan, okey. Kalau awak di sekolah tu sebab cikgu selalu ingatkan tak boleh pakai baju kurung atau uniform sekolah untuk pendidikan jasmani. Awak ada baju sukan awak sendiri kan untuk pendidikan jasmani kan. Nanti minggu depan boleh tak semua yang join kelas ni kita pakai baju PJ sekolah kita. Okey tak? Semangat PJ tu. Jadi minggu depan boleh sarung t-shirt PJ awak tu yang dah lama simpan almari tu sebab tak sekolah, jadi kita pakai untuk hari ini, untuk hari Jumaat. Okay, jadi saya harap awak clear lah. Okay, kalau gambar ni ada yang cakap pakai seluar pendek tak tutup aurat. Itu tutup aurat tu, dia legging warna kulit tu. Sebenarnya dia pakai legging tu. Cuma colour dia skin colour. Betul tak Cikgu Lin? Kalau nak lebih selamat, kalau di sekolah awak akan pakai seluar track yang panjang berwarna hitam atau warna biru gelap. Dari adik Nur Khairin Kaisara katanya baju sukan dah ketat. Marilah kita bersukan lagi cikgu. Alamak, baju sukan dah ketat. Tak apa, awak boleh gunakan baju yang lain yang sesuai nanti eh. Next week kita serupa sama dengan cikgu. Duduk rumah kan, best kan. Okay, next. Okay, kita buat uji minda sikit. Awak jawab soalan ni di ruangan komen. Okay, kita tengok yang ni general je sebenarnya. Okay, nombor satu. Pastikan memakai pakaian sukan yang lengkap. Adakah betul atau salah? Apakah jawapan anda? Ini simple je. Betul atau salah? Typekan ruangan di ruangan komen live chat tu. Nombor satu, pastikan memakai pakaian sukan yang lengkap. Ya, ada jawapannya? Adik Norasia Rahim katanya betul. Yes, betul. Ya, ada yang tanda right saja. Yes, betul. Boleh guna icon pun tak apa. Betul Cikgu. Ya, Aina Safia betul. Ya, okay. Rata-rata murid-murid kita kata betul hari ni. Okay, next. Nombor dua. Berhati-hati ketika melakukan aktiviti. Kalau boleh dekat ruang komen tu, awak tulis nombor, type nombor dua. Betul. Supaya cikgu tahulah. Kan? Soalan mana yang jawab? Betul sangat. Ada yang jawab betul. Okey, nombor dua. Berhati-hati. Mestilah berhati-hati. Okey, betul jawapannya. Baguslah anak-anak teacher ni hari ni. Ya. Yeah. Okey, yang ketiga. Okey, nombor tiga. Tidak perlu mengikut arahan guru. Yang ni kalau di sekolah. Tak perlu ikut arahan guru. Buat je lah suka hati. Betul ke tidak ni? Betul atau salah? Nombor tiga. Okay. Typekan tiga dan jawapan anda. Okay, typekan nombor tiga salah. Dan jawapan. Okay, salah. Kata Alia Batisha, Alia Amira dari Norasia Rahim pun salah. Nurul Fadiah salah. Ya, jadi jawapannya salah. Mesti ikut arahan guru. Kerana bahaya. Kalau awak buat sendiri-sendiri, bahaya ya. Hati-hatilah ya. Kena ikut arahan guru. Okay, nombor empat. Menggunakan ruang yang tidak selamat untuk melakukan aktiviti fizikal. Betul atau salah? Okay, nombor empat. Silakan empat dan jawapan anda. Betul atau salah? Menggunakan ruang yang tidak selamat. Contohnya tak selamat. Ada lecak ke kawasan yang tak sesuai. Jadi adakah betul atau salah? Okey, adik Alia kata salah.
Okey, ada sekali Kura tu salah. Yes, simpan kan? Okey, yang kelima betul jawapannya ialah salah. Ha, jadi kena gunakan ruang yang selamat untuk awak buat aktiviti. Okey, yang kelima. Okey, kuku sentiasa pendek untuk mengelakkan kecederaan. Ha, kenapa tiba-tiba ada kuku pula? Kuku sentiasa pendek. Kalau kuku awak panjang, apa akan jadi? Nombor lima, betul atau salah? Kuku sentiasa pendek. Nombor lima. Okey, nombor lima. Kuku mesti pendek ke panjang? Okey, tengok betul. Betul. Yes. Apa akan berlaku sekiranya kuku awak panjang? Bahaya kerana akan menyebabkan kecederaan. Contoh awak main bola, apa ni? Bola jaring lah dengan kawan awak kan. Main-main-main kuku awak panjang. Sekali awak terkena kuku tu dekat muka kawan awak. Kalau muka okey lagi. Kalau kena dekat mata, bahaya yang ini kita kena jaga betul-betul ya. Alright, next. Jawapannya ialah betul. Okey, tahniah semua. Okey, kita tengok yang seterusnya. Kepentingan pergerakan asas. Kalau kita bergerak, kenapa penting? Kita tengok. Membantu pergerakan lebih kreatif. Bila awak bergerak, macam tadi kan kita buat zumba tangan. Tiba-tiba Cikgu Rizal cakap, wah macam Spiderman lah. Betul tak? Bila awak buat zumba tangan tadi kan, maknanya awak bergerak dengan lebih kreatif. Tak adalah satu pergerakan je. Awak lebih kreatif. Okey. Yang kedua, melatih kekuatan badan. Bila bergerak, badan kita akan jadi lagi kuat. Jadi itulah orang kata dia punya rahsia dia. Kalau kita nak kuat, kita kena bersenam. Kena exercise. Okay, next. Yang ketiga, mengawal pergerakan badan. Kita boleh mengawal pergerakan badan kita bila kita bergerak. Tahu kita nak kawal. Kalau nak melompat macam mana? Kalau nak berlari macam mana? Okay? Macam nak imbang badan pun macam mana? Betul. Nak imbangkan badan, nak melompat, semua tu penting. Adik Kalisha tadi supaya tidak kekejangan. Bahasa mudah faham krem. Yes, betul-betul. Kena tahu benda tu. Okay, yang ke berapa ni dah? Empat. Untuk kecergasan fizikal kita. Sama lah dengan menguatkan badan kita dan kita punya cergas lah, badan kita jadi cergas. Okay, dan yang terakhir paling penting dalam pendidikan jasmani ialah semangat, kesukanan dan kerjasama. Okey, selalu cikgu buat PJ, awak mesti ada dalam tim awak kan. Jadi tak bolehlah awak pentingkan diri, mesti ada semangat kesukanan. Bila kawan awak cuba, awak akan support dia, betul tak? Kalau awak nak menang, mesti ada strategi nak menang. Jadi tak bolehlah selfish. Kena ada kerjasama dengan ahli pasukan. Okey, so kita tengok apa pergerakan lokomotor ni. Okay, Saya tahu motor je. Okay. Alright. Kita tengok apa dia pergerakan lokomotor. Dia bermakna pergerakan tu dari satu tempat ke tempat yang lain. Awak bergerak dari tempat A pergi ke tempat B. Kejap lagi kita tengok contoh dia Okay. Melibatkan otot-otot besar untuk bergerak. Maknanya bila bergerak, of course lah kita melibatkan otot kita. Okey, kita tengok contoh. Okey, tengok gambar yang pertama tu, agak-agak tu apa tu gambar tu? Inilah pergerakan lokomotor. Tengok budak perempuan dua orang tu dia buat apa? Macam senang hati je dua orang tu. Okey. Berjalan sampai membawang je. Okey, jadi pergerakannya ialah berjalan. Maksudnya bila awak berjalan, awak bergerak dari satu tempat ke tempat yang lain. Okey, yang kedua. Ni gambar apa ni yang kedua ni? Juraida, skip dengan satu kaki. Okey, sebelah kaki skip, macam berskip kan? Okey, yang ketiga,
melonjak ataupun melompat. Okey, kalau tengok kat situ gambar tu ada satu lopak kan. Yang ini adalah pergerakan lokomotor. Bergerak dari tempat A ke tempat B. Okey, next. Okey. Gambar yang keempat, ada dua budak perempuan tu dia main macam galah panjang. Siapa biasa main tak galah panjang? Jadi pergerakan ni ialah menggelongsor. Dia macam sliding lah kaki awak tu. Okey, awak menggunakan kaki awak menggelongsor. Okey. Dan yang seterusnya yang ini paling paling ada murid dia tak pandai merangkak. Betul tak Cikgu Lin? Ya betul betul. Memang saya kena pasti ada, saya juga mengajar pijit. Memang kita nampak yang ada murid memang tak pandai merangkak. Jadi pastikan awak tahu kemahiran ni merangkak. Okey, jadi merangkak dari satu tempat ke tempat yang lain. Okey, yang ini paling awak suka berlari. Tak kira di mana, awak tetap berlari. Kat rumah berlari, dekat dalam kelas berlari. Tak kira lah, memang ni favorite awak suka berlari, betul tak? Okey. Berlari dan melarikan diri, cikgu. Okey, ada lagi. Tu gambar apa tu? Mencongklang. Pernah dengar tak perkataan mencongklang ni? Mencongklang ni macam kuda. Okey. Pergerakan ni macam kuda. Nanti saya akan macam share video. Macam opagana stamp tu ya cikgu. Pergerakan dia seolah-olah macam kuda. Kuda bergerak. Itu namanya mencongklang. Okey. Yang terakhir ni melompat sebelah kaki. Yang ini kita panggil main betul. Skipping. Nurul, kan? Nurul apa tadi cikgu dia kata vocabulary yang baru. Mencongklang. Ya betul. Yes. My new vocabulary, yes, mencongklang, okay. Dan yang terakhir tu melompat sebelah kaki, right? Okay. Melompat sebelah kaki. Okay, tadi pergerakan lokomotor awak bergerak. Okay, yang ini pula pergerakan bukan lokomotor. Apa pula bukan lokomotor? Okay, kita tengok ni. Seperti tu. Okay. Pergerakan tanpa berpindah tapak. Maksudnya, apa tanpa berpindah tapak tu? Dia statik. Awak berdiri di situ sahaja. Maknanya awak tak bergerak daripada A ke B. Okey. Dan melibatkan kestabilan. Macam Cikgu Lin Zek cakap tadilah. Kena balancekan diri kan kalau awak mengimbang badan sebelah kaki. Jadi kita nak tengok melibatkan kestabilan gerakan bahagian anggota badan. Okey, apa contoh-contohnya? Ha, kita tengok tu. Okey. Membongkok. Boleh tak buat membongkok? Okey, berdiri tegak dan bongkok. Bongkok. Okey, itu maknanya awak statik je, awak berdiri je. Okey, next. Mengayun. Okey, mengayun tangan dan kaki. Mengayun. Maknanya statik. Hanya kaki, sebelah kaki dan tangan awak saja bergerak dan memusingkan badan awak. Awak pusingkan badan. Awak berdiri dan awak pusing. Okey. Statiklah. Okey, next. Mengimbang. Okey, yang ini awak boleh buat dengan adik-beradik awak kat rumah. Cuba tengok gambar tu. Kalau awak ada adik-beradik ni, banyaknya kaki dia. Itu ada tiga orang sebenarnya. Okey. Jadi boleh buat dengan adik-beradik awak. Naikkan satu kaki dan challenge siapa yang paling lama boleh mengimbangkan badan. Jadi boleh jadi idea cikgu ni. Idea denda. Nak sangat siapa yang berlari suruh imbang. Ambil tiga orang yang berlari tu. Betul-betul. Okey, boleh buat challenge ataupun denda. Nak sangat berlari kan? Imbangkan badan awak. Siapa paling lama boleh imbang. Okey? Mengimbang. Alright, next. Tapi adik kaki pendek. Ada kata kaki adik pendek. Tak apa. Janji boleh imbang. Boleh lah. Dia tak semestinya kaki panjang ke kaki pendek. Tak ada, apa orang kata? Tak ada kaitan. Kaki pendek ke kaki panjang ke boleh buat. Awak boleh buat sekarang pun boleh buat. Cuba. Boleh tak?
Okey, mengilas ni awak contoh ada barang kan? Saya ada barang ni kan. Okey, awak boleh mengilas macam ni. Okey, pas barang awak kepada kawan awak di belakang. Tak boleh pusing 360 darjah. Ha, macam ni saja. Okey, contoh awak pegang bola. Okey, awak paskan dia. Macam ni lah, okay. Saya nak bagi teacher Hidayu. Dah ambil teacher, pusing. Maknanya saya tangkap. Okay, maknanya awak statik. Awak tak berlari, awak tak berjalan, awak berdiri tegak saja. Okay, alright. Tadi ada yang cakap meregang, warming up kan? Meregang, okay. Kita buat selalu kita stretching. Okay, oh ada yang cakap ingatkan main tepuk amai-amai, boleh? Boleh. Okay, awak tepuk ramai-ramai kan, teacher? Main ramai-ramai. Yes, main ramai-ramai. Maksudnya awak ada 5 orang, awak boleh pusing macam ni. Okay, dia dah kira mengilas. Boleh tepuk. Dah jadi tarian pula dah aku. Ha? Dikit barat. Dikit barat. Okay, meregang ni macam awak warming up lah. Okay, awak luruskan tangan. Kan? Awak statik je lah. Okay. Alright. Kita nak panggil. Oh, ada lagi. Yang ni lagi best. Buat. Dalam keadaan duduk kan menarik. Menarik. Dalam keadaan duduk. Kalau awak ada adik awak atau kakak awak. Okay. Tarik dia. Okay. Dan menolak. Siapa paling kuat menolak? Alright. Okay. Okay. Boleh tak kita panggil student naik? Jawab soalan ni. Okey, inilah selalunya segmen yang dinanti-nantikan oleh murid-murid kita. Cuma okay, ada lagi satu tajuk, kita tak habis lagi tapi saya nak panggil lah. Sebab soalan dia simple je. Okey, jadi Cikgu Lin, kita naikkan, letakkan link StreamYard. Okey, kita letakkan di ruangan. Okey, telah diletakkan di ruangan chat. Link StreamYard, murid-murid boleh klik pada link StreamYard itu dan jom kita belajar sama-sama PJPK hari ini. Okey, jom. Siapa nak naik studio? Okey, pergerakan yang manakah merupakan pergerakan lokomotor? Cepat, klik link tu. Okey, nampaknya kita ada dah. Betul Cikgu Rizal, masuk. Pastikan mikrofon dan dan kamera anda dibuka ya. Masuk link. Okey, so di sini nampaknya macam ada murid dan okey, so kita naikkan di sini adik Noor Aisyah Dami. Yes. Adik Aisyah, tutupkan awak punya YouTube tu, lepas tu baru boleh buka satu. Tutupkan YouTube tu lepas langkah je dulu. Tutup dulu. Keluar terus. Tak, ada. Kamera okey, kamera on kan. Aisyah, tak ada dah. Tak ada. Okay. Arisa. Okay, ada Arisa. Hai, ada Arisa. Okay, so onkan mikrofon adik. Okay, assalamualaikum Arisa. Arisa dari sekolah mana? Sekolah Kebangsaan Taman Esan. Okay, jom kita sedia dengan soalan Cikgu Hidayu. Okay, soalannya pergerakan yang manakah merupakan pergerakan lokomotor? Meregang, membongkok, berjalan. Ingat, lokomotor dia bergerak. Yang mana jawapan awak? Berjalan. Ya, kita tengok. Betul. Okay. Apa maksudnya, Arisa? Apa maksud berjalan tu? Apa maksud lokomotor tu? Bagi lepas awak belajar tadi, apa maksudnya lokomotor tu? Dah freeze. Dari satu, okay, alright, tak apa. Okey, okay. Kita tengok soalan seterusnya. Ada lagi tak nak naik studio? Ada lagi? Ada. Okey, so adik Muhammad Noor. Adakah adik Muhammad Noor? Tak ada pula. Masukkan onkan kamera.
Okey, dah ada dah tu. Ada. Tapi tak nampak kamera, tak nampak muka. Onkan kamera. Mungkin ada masalah talian, freeze lah. Mungkin kita tengok, kita cuba pelajar yang lain. Okey, okay. Adik Pemana dah ready? Yes, ada dah tu. Okey, okay, Adik Ahmad tu. Dari mana ni? Oh, masalah talian ni, talian tidak stabil. Ah, tu? Ada dah? Dah terkeluar. Ya. Yeah. Okey, Puteri Balkis. Adik Puteri Balkis. Ah, mana tu orangnya? Nampak pula orangnya. Ah, ada. Puteri Balkis Patricia. Okey, adik Izzatul Adawiyah. Hai, Assalamualaikum Izzatul. Dari mana? Tak dengar suara. Salam dari Sabah. Wah, dari Sabah. Dari Sabah. Ya, terima kasih. Saya. Apa khabar? Orang Sabah, Sabah di mana tu? Sabah di Kota Kinabalu. Kota Kinabalu. Lama sudah saya hendak pergi ke Sabah tu. Okey, jom kita jawab. Okey, soalannya, pergerakan yang manakah merupakan pergerakan bukan lokomotor? Ingat, bukan lokomotor bermaksud dia tidak bergerak ke tempat, satu tempat ke tempat yang lain. Adakah merangkak, memusing atau berskip? Memusing. Okey, kita tengok betul ke tidak jawapan awak ni. Betul. Tahniah, terbaik. Okay, terima kasih. Okey. Dah habis dah. Habis dah. Kita sambung dulu. Okey, kita sambung dulu. Kemudian. Okey, tak apa. Ada lagi boleh tunggu. Tunggu okay. Lagi lepas ni kita akan naikkan semula. Okey, tu sila turun ke kelas dulu, nanti kita akan masih tak sabar. Okey, teruskan teacher. Okey. Alright, yang seterusnya tadi awak dah belajar tentang lokomotor dan bukan lokomotor. Jadi, tajuk ini pula kemahiran manipulasi alatan dalam pergerakan asas. Apa manipulasi alatan tu? Kita tengok. Okey. Membolehkan kita melakukan, mengawal, mengendalikan pelbagai alatan yang berbeza saiz, bentuk dan komposisi. Maknanya awak gunakan alatan bila awak bergerak. Okey. Dan yang kedua, meningkatkan koordinasi anggota badan. Okey, kita tengok apa alatan yang biasa digunakan. Okey, boleh share dulu tak dekat komen? Agak-agak awak dalam pendidikan jasmani, apa alatan yang awak biasa guna dalam melakukan aktiviti fizikal? Okey, soalan cikgu teacher Idayu ialah, sila nyatakan atau sila typekan di ruangan komen apa alatan yang biasa anda gunakan ketika aktiviti Okey, ada tak yang dah komen? Okey, kalau kat sini dari Nur Khairi, dia kata bola sepak. Okey, bola, alat. Badminton, itu nama permainan. Skipping rope. Betul ke teacher? Skipping rope. Okey, sampai ke bola tadi. Yang ini paling biasa kita guna, betul tak? Kalau ada PJ, mesti ada bola. Sampai berebut-rebut. Berebut-rebut bola tu. Ada raket. Raket badminton, kayu hoki, undi kacang, ada macam-macam ni. Wow, terbaik. Maksudnya memang cikgu PJ awak memang buat aktiviti PJ dengan awak ni. Okey, kita tengok. Saya baca rotan. Gelam rotan. Teacher ada. Alamak, sambung. Dia naik sikit, sambung. Oh, ni Masya. Bulu tangkis. Ada macam raket. Bulu kacang. Ya, betul. Bulu kacang. Gelung rotan. Siapa yang jawab gelung rotan tadi? Bagus. Okey. Yang ni apa ni? Tali. Apa-apa tali ataupun tali skipping ke. Gelang getah. Siapa kat sini pernah main gelang getah? Cikgu Rizal pernah main tak gelang getah? Mestilah kita murid-murid biasa. Kan.
mula dengan 0 point. Betul tak? Yeah. Gelang getah ni dia lagi challenging bila ramai-ramai masuk kan. Kita main mula-mula seorang, lepas tu masuk dua orang, masuk tiga orang, masuk empat orang. Betul tak? Yang ini memang favorite lah. Okay, ini antara alatan yang awak biasa guna. Ada lagi lah yang jawab. Apa lagi? Ada lagi ke jawapan lain? Masa ni tak ada. Bola sepak, bola jari. Biasanya bola lah. Bola, gelung rotan, pundi kacang. Ni biasa. Okay. Okay, kita tengok apa pergerakan asas menggunakan alatan ni. Tengok budak tu comelnya. Okay, dia tengah buat apa tu agak-agaknya? Dengan bola. Okay, apa pergerakan dia tengah buat tu? Dia tengah kan di ruangan chat. Melambung. Dia tengah melambung bola. Okay, melambung bola. Okay, next. Oh, tengok tu. Yang ini siapa yang suka main bola sepak ni dia tahulah. Dia tengah buat apa tu? Ha, tangan dia. Menyambut ke? Menangkap ni nyambut. Menangkap bola. Yes, menangkap bola. Okay, next. Okay, nak tanya. Ada tak? Adakah melambung dengan menangkap ni pergerakan lokomotor atau bukan lokomotor? Pergerakan lokomotor. Ya, yang ini saya bagi dia sebagai kebat, soalan kebat. Boleh tak jadi pergerakan lokomotor? Boleh jadi pergerakan lokomotor kalau awak melambung bola sambil berjalan. Betul tak? Sambil berjalan awak melambung bola. Boleh juga jadi bukan lokomotor. Awak berdiri tegak. Dua-dua pun boleh. Kalau biasanya menangkap, awak menangkap sambil berlari macam bola sepak kan menangkap. Maknanya awak bergerak. Jadi boleh jadi pergerakan lokomotor. Okey. Kita tengok yang seterusnya. Oh, yang ini. Apa dia? Menendang ataupun menyepak cikgu. Ya betul. Menendang atau menyepak. Ini favorite anak-anak lelaki lah ni. Suka sangat menyepak bola. Menendang ataupun menyepak bola. Okay, next. Ni apa ni? Tengok. Okey, yang ini mengelecek. Betul tak saya sebut tu? Mengelecek. Okey, mengelecek. Menggunakan kaki selalunya kaki ataupun tangan kita gunakan. Kalau tengok kat gambar ni dia ada cone kan? Cone ni jadi dia mengelecek bola tu ikut cone tu. Okey. Alright. Okey, yang ni samalah. Adakah ia lokomotor ataupun bukan lokomotor? Okey. Kalau menendang mestilah awak berlari kan? Boleh berlari sambil menendang. Ataupun awak berdiri statik dan awak menendang bola tu. Kalau mengelecek, of course awak perlu bergerak. Okey, quiz. Kita ada berapa minit lagi? Ikutkan kita ada lagi 7 minit. Wow. Okey, masuk. Boleh masuk studio. Boleh. Okey. Kita nak letakkan link stream ya supaya boleh murid-murid kita masuk tadi. Okey, nampaknya wah cepat kita ada goreng pisang panas ni hari ni. Kita so di talian kita ada adik Auni Pasha. Hai. Assalamualaikum. Ya, betul Cikgu Rizal. Okey, Cikgu Auni dari mana sayang? Dari Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Assalamualaikum. Suara nama tu. Okey, kita ada tutupkan YouTube. YouTube adik tu tutup. Okey, terima kasih. Okey, so sedianya adik Arni dengan soalan Cikgu Teacher Idayu. Okey, kita tengok dulu gambar. Apakah pergerakan bagi gambar yang pertama? Ada murid tu, budak lelaki ni, yang pertama ni. Berjalan. Apa pergerakan dia? Apa dia? Berjalan. Berjalan. Kita tengok betul ke tidak? Yeay, betul. Berjalan. Betul jawapan awak. Tahniah. Okay, terima kasih. Okay, seterusnya kita ada siapa? Siapa lagi?
Cepat. Hai, Adik Zahir. Dari mana, sayang? Dari SK Salak, Sepang. Okay. SK Salak, Sepang. Okey, kita tengok ya, Adik. Adik Zahir eh namanya. Ya, ya. Okey. Nombor dua, pergerakan nombor dua ni. Awak tengok. Budak perempuan ni tengah buat apa? Tengah berskip. Ya ke berskip? Cuba tengok betul-betul. Kalau awak tengok dia tengah main apa ni? Mungkin awak tak tahu kot. Awak tengok gambar ni, dia tengah main apa ni? Keting-ting. Yes, pandai. Pandai. Good job. Keting-ting. Kita tengok gambar dia betul-betul. Baru kita cari jawapan dia. Tahniah. Okay, next. Siapa yang teacher Hidayu? Kalau kita zaman kanak-kanak kita, kita kata main teng-teng. Betul. Main teng-teng sebenarnya. Okay, next. Adam Haris. Hai, Adam Haris dari mana? Dari Sekolah Kemuseum ke Imau. Okey, nombor tiga. Tengok ada budak lelaki ni, dia tengah buat apa ni? Dia tengah tengok butterfly kat sini. Dia tengah buat apa ni? Merangkak. Yeah, betul. Anda pasti? Betul. Okey, kita tengok eh. Yes, betul. Merangkak. Betul, merangkak. Okey, next. Adam. Teruskan bersama kami. Terima kasih Adam. Okey, ada adik Muhammad Nur apa ni? Okey, teruskan. Onkan mikrofon ya. Adik Muhammad Nur, tengok ke apa? Nur Hakimi. Nur Hakimi. Onkan mikrofon. Onkan mic, tak dengar dah. Onkan mic dek. Ha, ada tak tu? Mikrofon. Jumpa tak button mikrofon tu? Hello? Tak ada tu. Okey, ada tak yang lain? Ada lain ke Cikgu Liz? Okey, ada Nur Kisina Iman. Nur Kisina Iman. Okey, adik Kisina. Dari mana? Onkan mikrofon. Okey, teruskan Iman. Dari Sekolah Kebangsaan Setiawasa. Hai Iman. Okey, apa jawapan awak nombor empat? Okey, nombor empat gambarnya di sini ya. Ni budak perempuan ni. Apa dia tengah buat ni? Berlari. Okey, betul. Adakah anda pasti jawapan anda berlari? Okey, kita tengok. Yes, betul. Jawapannya ialah berlari. Yeah, senang. Okey, sama. Tanya. Okey, nombor lima. Ada lagi tak? Ada lagi dua soalan ni. Ada lagi sikit soalan. Okey, sekali lagi adik Muhammad Nur Iman. Adik Muhammad Nur Iman. Okey. Tak clear pula tu, bising pula. Tutup YouTube, tutup YouTube. Awal dah tutup. Ada lagi tak? Cepat. Okey, adik Hiris, Hiris Shaktita. Sorry kalau cikgu salah cakap. Okey, dari mana? Adik Hiris. Okey, adik Dari mana? Dari sekolah mana adik? Dari sekolah SKT Kananda. Okey, teruskan. Okey, apa jawapan awak nombor lima ni? Ni, budak lelaki ni tengah buat apa? Kananda. Okey, teruskan. Okey, apa jawapan awak nombor lima ni? Ni, budak lelaki. Melompat. Okey, kita tengok betul ke tidak? Yes, betul. Melompat. Betul, yes. Melompat. Tahniah. Okey, jadi yang keenam ni dah tentulah jawapannya apa? Cikgu Lin. Ada yang jawab di ruangan komen kan? Okey, jawapannya ialah berskip. Nasib baik ada yang membantu. Saya rasa macam alamak apa nak jawab ni? Berskip. Okey, ada masa lagi ke ni? Ada masa. Oh, nampaknya masa kita dah ada kuih sebenarnya ni.
Okay, just quiz ringkas je lah. Okay, pernyataan berikut. 30, dah 4.30 dah sudah dari teacher. Mungkin ini macam mana? Kita stop dulu lah ya. Mungkin kita boleh sambung teruskan kemudian hari. Sebab dah 4.30 kan. Tak sangka pula sekejap je dah habis pukul 4.30. Okey, jadi sebelum saya akhiri kelas saya pada hari ini, saya nak ucapkan terima kasih kepada anak-anak yang sudi join kelas teacher pada hari ini. Jangan lupa minggu depan ya, kelas kita. Okey, terima kasih semua. Okey. Nampak kan? Nampaknya masa begitu mencemburi kita. Satu jam tak cukup. Jadi dengan itu, kita panggil kawan-kawan minggu depan kita bersambung lagi. Okey, so di ruangan chat. Okey, di ruangan chat Cikgu Lin akan masukkan link sijil. Ada cikgu di Cikgu Lin letakkan ada di private chat ada link sijil. Okey, so boleh masukkan, anda boleh klik pada ruangan komen. Link sijil e-sijil ada di ruangan komen. Sila dengan kata laluannya Zumbai, betul? Kata laluan Zumba. Zumba. Kata laluannya Zumba. Ada tak? Okey. Di situ ada telah diletakkan link sijil. Anda perlu klik pada link sijil dengan kata laluan Zumba. Z-U-M-B-A. Okey. Yes. Ya? Okey. So anda mempunyai masa 30 minit untuk lengkapkan nama dan email. Okey. Okey, jadi Cik Jayu, okey, lepas ni kita jangan lupa setiap hari Sabtu, setiap hari Jumaat jam 3.30 petang, pastikan anda tidak ke mana-mana, pastikan anda tersia, terpacak, tergam di depan laptop, di depan telefon, di depan Android TV, Smart TV ke, pastikan kita tonton kelas PJPK bersama dengan Teacher Ida Yu. Okay, selain itu, kita ada juga kelas online yang lain, kelas tuition online yang lain. Yes. Okay, nak tahu kelasnya, anda boleh ke www.academyyoutuber.com dan boleh dapatkan info terkini mengenai kelas tuition percuma hanya di Academy YouTuber. Bermula percuma, insyaAllah selama-lamanya percuma. So, selain itu, anda juga boleh ke E-Didik Junior di grup Telegram. Di Telegram. Pergi ke E-Didik Junior, dekat sana ada ramai, kita ada lebih 21,000 ahli di dalam tu, boleh join E-Didik Junior. Okey, ada lagi apa-apa sebelum kita nak akhiri, kita dah lebih 2 minit hari ni. Okey, terima kasih. Terima kasih kepada Cikgu Lin Zek sebagai moderator, Cikgu Lin dan juga Cikgu Rizal temankan saya pada hari ini. Jangan lupa kelas kita pada minggu depan, hari Jumaat 3.30 petang. Kita santai-santai je belajar pendidikan jasmani. Okey, terima kasih semua. Yang belum tu kepada anda murid-murid yang belum tekan butang merah tu, sila tekan sekarang butang merah ya. Kalau ada butang yang masih berwarna merah, sila tekan tentang butang subscribe yang masih berwarna merah, sila tekan dan klik pada like, share dan dengarkan. Okay, terima kasih sebagai tanda terima kasih dan tanda sokongan anda kepada Teacher Ida Yu pada hari ini. Selain itu, anda boleh juga pergi ke ruangan ke channel Cikgu Ida Yu dan cari playlist PJPK dan saksikan banyak pelbagai video tentang PJPK. Okay? So itu saja ya, Teacher Ida Yu. Ya, itu saja. Terima kasih. Okay, Cikgu Iza, Cikgu Lin. Okay, saya rasa itu saja daripada kami, warga Akademi YouTuber. Dan sila pergi ke www.academyyoutuber.com dapatkan info terkini tentang tuition online percuma selama-lamanya percuma. Okay, itu saja daripada saya. Assalamualaikum dan bye! Bye! Tuition online percuma. Tuition online percuma. Layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, semua ada di Academy YouTuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya.
dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.